Pelakon yang disyaki menumbuk bekas isterinya di kawasan rehat dan rawat RNR Sungai Buloh ditahan polis pada Sabtu bagi membantu siasatan. Bagaimanapun, pelakon itu dibebaskan dengan jaminan polis. Motek lancar Hari Kraf Kebangsaan 2023 dengan sasaran nilai jualan RM16 juta dengan kehadiran lebih 185,000 pengunjung. Surat daripada ROS yang menerima usul tambahan tiada pertandingan bagi dua jawatan tertinggi UMNO akan didedahkan bagi menghentikan segala isu yang timbul berkaitannya sebelum ini, kata Datuk Sri Ahmad Zahid Hamidi. Laporan penuh di saluran M01 dan astroawani.com.